main aku kena telefon. Kiba telefon. Re kiba telefon. Koi koi bol na ke bol line bol line. Hey tiro mar un tiro tiro. Hey je bol dise. Dekh pane ne telefon. Ha marun. Kabar dah, toleh, kabar dah, loket dah. Ha. Enu na, deh jeda, dila bunli bodan. Deh aja, deh aja. Ini na, deh jeda, bunli bodan. Oi si ekta. Oi ber ekta. Eh, beri ber. Eno, boleh tak nak mumpai na?